ឲ្យអ្នកគាំទ្រភុនពួកកណ្ដាលខាងតែចាប់សក់គ្រប់ទូលំរំផ្ទះជើងរបស់កីឡាករលេខ16បាទគឺកីឡាករKejayaan skuad bawah 18 tahun B18 layak secara merit ke kejuaraan bawah 19 tahun B19 Konfederasi Bola Sepak Asia AFC 2020 mungkin sedikit sebanyak melegakan penyokong bola sepak tempatan. Ini kerana kejayaan anak buah Brad Maloney yang kini memegang status sebagai satu daripada 16 pasukan terbaik Asia menyaksikan Malaysia berjaya melahirkan barisan pelapis berkualiti sekaligus meletakkan masa depan bola sepak negara berada pada landasan tepat untuk kembali mengaum. Maloney berkata anak buahnya berjaya membuktikan kemampuan mereka untuk bersaing di pentas antarabangsa menerusi identiti bola sepak mereka yang tersendiri dengan mereka berjaya menyempurnakan apa dipraktikkan ketika berada di atas padang. Honestly, over the last few months and particularly the last 5 or 6 weeks in preparation for this tournament, they've made a lot of sacrifices, worked very hard and yesterday was really something that they deserved. They really earned that result yesterday to qualify for the AFC. Jaringan Muhammad Umar Hakim pada minit ke-83 membantu Malaysia menewaskan Thailand 1-0 pada aksi terakhir peringkat kelayakan di Kemboja dan menyaksikan skuad negara mengekalkan rekod bersih menang semua 4 perlawanan. Last goal Thailand, alhamdulillah, semua bagi bantu yang bersih, semua main mati-matian. So, saya rasa kemenangan itu memang berhak untuk semua. Dia dah bagi apa yang dia ada, so alhamdulillah, dia itu.